Datang dari mana? Datang dari Selangor. Kuala Selangor. So ni kira family ke, memang fan ke, macam mana? Yes, family. Siapa? Family siapa? Alamak, Big Boss manager. Oh. So hari ni dah datang jauh-jauh dari Kuala Selangor. Agak-agak berapa keputusan? 2-0. Berapa? 2-0. 2-0. Agak? Kita sama lah ke 2-0. Confident ke tak confident? Confident. Boleh menang eh? InsyaAllah. Alright, thank you. Okay. That I feel so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. The gas and the man on the set and the man, she's so bad. Hit the chair, made the bread off the mess. Hit the gas and the man on the set and the man, she's so bad. Okay bang, sebagai fans PIB, hari ni final malam kemuncak. So apa harapan? Harapan saya macam biasalah, nak cup lah. So berhadapan dengan KL Rovers, dia dah kalahkan Kinabalu, dah kalahkan BRM. So bukan calon-calon juga. So ada risau tak? Ya betul, memang ada risau sikit. Kebanyakan pemain-pemain KL Rovers experience player lah. Banyak experience player. So saya rasa PIB pun tak ada masalah dengan player-player muda dia. Abang rasa apa kekuatan PIB sebenarnya sampai dapat masuk final ni? Kekuatan PIB sebenarnya keharmonian. Wow. Nampak dalam tim tu, and then dengan player-player muda dia lah. Inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I'll write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Never answer to no, man, I still go, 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 go.
hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. But even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Sepakkan penalti, penerbangan. So, akhirnya PID menang. So, apa perasaan? Perasaan kita memang gembira lah. Sebab game tight, masing-masing semua ada masing-masing punya strength. So, luck. Memang luck memang PID lah. Sebab going to the penalty, you know kan. Okay, so, tak nak cakap apa. Saya selalu happy sangat. Dah, that's all. Macam mana saingan tadi? Memang sengit. Oh, sama kuat, sama hebat. Oh, saingan memang hebat. Memang hebat. Aeroverse pun memang team yang tough. So, kita tahu pun dia pun tough. So, 120 minit. Alhamdulillah, syukur. PIB juara walaupun menang penalti kan? Yeah. Yes. So, sebagai fan setia PIB FC, apa yang boleh disampaikan kepada hero-hero? Tahniahlah kepada player, management, coach, coaching staff semua. So, yes. Itu sajalah, tahniahlah. So, yang ni tonic untuk kita. Lepas ni ada playoff untuk Liga Super. So, yang ni tonic untuk kita. Yes. Pembakar semangat. That's memang right. Harap sangat dapat masuk Liga Super. Yes, that's right. Oh, itu yang memang kita harapkan. Semua PIB punya fan, semua memang harapkan kita pergi Liga Super. Yes. Okay, so kemenangan untuk PIB. Happy ke tak happy? Mestilah happy. Tak expect pun. Sejauh macam ini, hari-hari ikut diorang pergi training. Pergi setiap kali game, kita tak pernah miss. Yes, itu yang penting. Manjung, Penang semua kita pergi. So, sampai ke penalti tadi, macam mana dia punya nervous? Nak cabut jantung. Nak cabut. So, ucapan dekat hero-hero korang. You are the best. You guys the best. Semua buat yang terbaik. Yes, semua buat yang terbaik. Ini menang. Okay, dah sesak. Okay, so PIB dah juara. So, apa perasaan sebagai fan PIB? Memang happy. Betul-betul happy. Macam mana tadi tengok 90 minit, 120 minit, penalti, nervous tak? Memang nervous. Memang dalam give dia back. Bagus lah dia boleh main. Bagus. So, mula-mula dia orang ada lemah sikit. Lepas tu kemudian second half dia sudah come up. So, komen sikit game tadi macam mana buat hati? Memang buat hati lah. Memang buat hati untuk penalti tu. So, shooting yang last tu memang gemuruh sebab first shoot memang tak masuk. Second ball kan. So, last goal tu memang buat hati gila. So, hari ni game lain macam sikit. 90 minit, 120 minit sampai penalti. So, perasaan tu macam mana? Perasaan tu memang tak dapat lah. Memang tak dapat bayangan lah. Bagi komen sikit game tadi macam mana perasaan? Perasaan memang gembira sebab kita orang memang support PIB. Sebab PIB ada kita orang punya kawan, orang Johor. And game tadi agak tough sebab main dalam masa 120 minit bukan mudah. And yeah, well done PIB. Menang untuk M3 tahun 2022. Memang dah jangka akan menang ke? Kita dah jangka PIB akan menang. So lepas ni akan ada playoff untuk ke Liga Super. Apa harapan untuk PIB? Semoga berjaya. And nak tengok PIB kat Liga Super? Yes, mesti. Kita orang memang support football. Setiap hari pun kita nak datang. Semua semalam pun kita nak datang. And
gulat itu semoga berjaya ke Liga Super. Okay, boleh tak ceritakan, bagi komen sikit game tadi macam mana? Walaupun kalah tapi bangga tak dengan tim? Bangga je. Diorang main okey lah. Rasa apa yang buatkan mungkin perbezaan antara KL Rovers dengan PIB? Okey lah dua-dua. Diorang main tak adalah macam tu. Okey je dua-dua. Actually sama kuat kan? Sama kuat. So yang susah. So walaupun kalah penalti, nanti kemungkinan akan join untuk playoff Liga Super juga. Apa harapan untuk KL Rovers? Harap KL Rovers boleh menanglah untuk playoff. Good luck. Memang nak tengok KL Rovers kat Liga Super? Okay bang, bagi komen sikit game tadi. Apa perasaan? Dua-dua bagus lah. Kali lagi diumumkan live juara Liga M3 2022. Sebelah sana pun anak buah saya main. Dari segi permainan, abang tengok KL Rovers dapat pamerkan permainan diorang. Kepada yang mulia tuan. Dia banyak serang. Dan seterusnya, dalam penyampaian medal Mock Jack dan juga piala kepada juara Liga MT bersama-sama saya. Okey, kita ada abang legend kita, Ivan Yusof. So, abang komen game tadi bang. Okey, game tadi tahniah kepada PIB. Juara, hard luck kepada KL Rovers. KL Rovers tak memanfaatkan peluang yang ada. So penalti extra time masih lagi sama-sama. Penalti memihak kepada PIB. Selamat malam. So tahniah. So kalau ikut sampai ke penalti ni menunjukkan dua-dua tim sama kuat, sama sengit lah kan. So yang bezakan mungkin fokus dan konsentrasi ataupun memang nasib je kat penalti bang. So dalam final penalti, that mean more to nasib lah, more to luck lah. So lepas ni KL Rovers mungkin masih berpeluang untuk ke playoff Liga Super. Abang tengok dengan permainan tadi, boleh dapat sesuatu? Abang mungkin marah ke Liga Super? KL Rovers, kalau tengok player dia semua experience, so tak ada masalah untuk diorang bersaing. Kita tengoklah nanti apa yang seterusnya. Good luck KL Rovers. Baik bro. Alright guys, so berakhirlah season 2022 untuk Liga M3. Ini liga sebenar, okay, dengan kejayaan untuk PIB FC. So tahniah diucapkan kepada PIB. PIB memang sememangnya tim yang konsisten daripada awal season sampai ke final.
So deserve lah. Dan yang bestnya final hari ni sama kuat, sama hebat, sampai terpaksa ditentukan dalam sepakan penalti. Apapun, inilah platform untuk bakat-bakat tempatan bermain setelah mungkin peluang mereka terhad di Liga Super. Dan ini juga peluang untuk mereka hidupkan semula karier mereka. Terus support bola sepak tempatan, terus support local talent, terus support Liga M3. Kita tunggu Liga M3 yang baru untuk season hadapan 2023. Jumpa lagi. Kalau ada salah silap sepanjang kami buat liputan untuk Liga M3, kami mohon maaf. Budak baru belajar kan? Alright, jumpa lagi. Bye-bye. Teruskan support Harimau Malaya. Bye-bye.